Oh. Rasa tu kan? Alright, so bismillahirrahmanirrahim. So kita ada siapa selain uh, kita ada Afka. Okay, okay. So, so, saya minta tolong Afka lah. Bismillahirrahmanirrahim. Afka kita mulakan dengan Al-Fatihah. Lepas tu kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Mulakan Afka. A'udzubillahimina <coughs> syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحمل عقدة من لساننا يفقه قولنا والحمد لله رب العالمين آمين Okay, so Alhamdulillah. Okay, terima kasih. Okay, so kita mulakan. So hari ni uh, kita mulakan tajuk yang senang sebabnya kelas kita sangat bertuah pagi-pagi semua pagi kan? So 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 saya tak naklah bagi yang terlampau berat dan satu lagi uh, saya fikir kita menyahut cabaran lah. Kita dah nak kita dah nak SPM kan? Maksud saya kita kena keluar daripada comfort zone kita lah. Kalau kelas tu biasa kena kita dapat tengah hari and suddenly dapat pagi. Uh, so kita cubalah bangun pagi kan. So siapa yang ada lah. Maksud saya sekarang kita ada sepuluh orang tau. Hmm, macam biasalah macam saya kata tak zaman-zaman covid ni saya fikir yang baik-baik je, saya husnuzon je Maksudnya saya fikir fokus dekat budak-budak korang yang join the class Yang tak join the class tu saya fikir korang ada masalah sendiri Which is saya doakan semoga dipermudahkan semoga korang jumpa jalan yang benar kan So pagi-pagi nak bebel ni pun saya tak berapa suka sangat sebenarnya bebel Lepas tak tak bebel ni penat So so kalau boleh kalau terpaksa baru saya bebel lah tak saya tak berapa sangat lah penat lah Okay Now, so bab satu kita let-let je bila uh, bab satu ni saya ingat dulu ni sapu dah lama, pensel saya ah yang jadi pasal bomba tu acak tak ada kan saya sebenarnya saya nak suruh dia masuk sebab nak cerita pasal pemadam api ni apalah pengerusi bomba malam tadi ber, berperang agak eh. so kalau dalam bab satu, bab satu ni senang je kalau korang nampak keselamatan dalam makmal maksudnya anything yang aa, ada yang aa, senang kata peraturan-peraturan ni kita lakukan adalah untuk menjaga keselamatan safety So basically saya percaya dalam hidup kita, dalam hidup kita ni kita mesti ada guidance tau, kita mesti ada apa lah saya nak cakap, kita mesti ada peraturan, kita mesti ada rules kita tak boleh hidup tak ada rules tau, kalau kita hidup tu tak ada rules tak ada guidance, tak ada pedoman, kita boleh jadi lost uh, Okay setuju tak? Contohlah, contoh, kalau lah, contoh paling senang kalau jalan raya tak ada peraturan, semua suka hati dia orang je, so apa jadi? kalau jalan raya tak ada rules kau orang tak payahlah pergi ambil lesen kan kau orang kau orang just uh, tak payah ambil apa lesen eh apa uh, dia excel semua tu kan korang orang main drive je kau orang main bawa je motor apa jadi banyak mati ha so so peraturan tu sebenarnya kita uh, dibina adalah untuk apa peraturan tu sebenarnya dibina untuk apa ha bomba masuk nah peraturan tu sebenarnya dibina untuk apa keselamatan Yes, very good. Adalah apa-apa rules dia sebenarnya peraturan, awak fikir macam ni tau. Apa-apa saja sebenarnya peraturan adalah untuk keselamatan. Saya boleh cakap peraturan dalam makmal lah. Maybe ada juga peraturan kan. Tapi awak fahamlah peraturan dibuat oleh manusia ni tidaklah kita kata 100% dia perfect tau. Dia mestilah ada flaws dia kan. Tetapi objektif utama untuk uh, peraturan sebenarnya adalah untuk menjaga kesihatan. Saya percaya yeah, sebenarnya um, peraturan, senang kata peraturan ni dia macam as a guidance ataupun saya nak cakap dia macam mana pedoman hidup. Macam kita kan, kita ada agama kan. So kita ada Islam kan, adin kan. The way of Islam, the way of life kan yeah, is it. Saya takut juga ni ada si Afkar dengan Dafa kat sini kan. So, so cuma saya percaya, saya percaya saya, percaya, saya tak adalah al uh, alim mana. Saya percaya kita manusia, kita manusia, kita kena ada guidance tau. Kita kena ada pedoman, kita kena ada uh, what do we call? Uh, pedoman lah kan. Uh, sebabnya kalau awak tak ada pedoman, awak boleh jadi loss. So bila awak jadi loss, uh, tu yang susah. Ataupun kalau awak perasan, dia ada beza tau. Orang yang ada agama, orang ada agama atau pegangan lah saya cakap. Ini uh, ni sebab semua Islam boleh lah kan. Orang yang ada agama atau ada pegangan dengan orang yang tak ada pegangan. Kalau untuk saya, saya percaya tau. Orang yang ada agama atau pedoman, even though you guys lost, korang dalam hidup kita, normally kadang-kadang saya, tak, saya kata, ada juga dalam zaman kita tu ada orang loss contohnya macam orang tu dia islamik tapi tiba-tiba dia loss buat benda yang tak apa-apa tapi tapi disebabkan dia ada base agama nanti hati dia akan tergerak balik terdetik balik dia akan dia akan pergi ke jalan yang betul sebab itu dia tahu oh rules dia aa, macam tu macam tu macam tu so, so basically bagi saya kita dalam hidup ni pun kita dalam hidup ni pun kena ada pedoman kenapa saya cerita macam ni sebabnya nanti awak masuk U tahu ada satu topik tapi tak tahulah korang kan macam saya saya dulu ada satu course namanya critical thinking tau. Critical thinking tu saya tak berapa saya saya just follow je lah tapi saya tak adalah Maksud saya setiap orang tu ada pendapat sendiri. Masa masa zaman saya dulu saya punya lecturer saya rasa macam atheist tau. Macam dia semua benda dia main logik, logik, logik. So so tapi tapi best lah masuk kelas tu tapi tak adalah saya rasa macam saya tersesat ke whatsoever sebab kita percaya everything tu mesti ada rules dia. So sama jugalah macam peraturan dalam makmal. Ui panjangnya kan. Now, so kita masuk. Now, again, apa-apa peraturan dalam makmal, again, dia adalah untuk menjaga keselamatan kita. So kita ada Google. Ini siapa dulu? Saya lupa lah. Saya nak cari lah gambar yang korang pakai the whole thing ni semua. Ada kan tahun lepas? Ingat tak korang pakai macam ni? Siapa? Eh B ke pakai? Eh bukan Bukan eh? Sama Yang dah pindah tu eh? Haa Haa Tina Siapa tak lagi Tak ingat saya ingat ada seorang adik tu Zuka tu ijol eh Ada adik ijol eh Haa ya, Tina eh? tu ha, ha. Wah saya tak Saya tak ingat nama dia saya tahu muka dia macam ijol So saya panggil dia adik ijol lah Okay now So tengok eh Yang korang pakai ni yang dekat mata tu namanya Google Lepas tu kita ada topeng muka, kita ada sarung tangan, kita ada baju, makmal, kita ada kasut bertutup. Ni macam ala-ala PPE tapi yang nampak manja je. Tapi again, everything yang diorang pakai ni adalah untuk menjaga keselamatan diri. So kena pakai kasut sebenarnya. Now, nah, kemudian kita ada uh, peralatan lain yang itu tadi melindungi diri yang ini adalah untuk masa kita buat eksperimen. Okey, katakanlah kita mesti dalam makmal mesti ada peti pertolongan cemas Yey! Arif masuk! Pencuci tangan, penyiram, and then cucian mata, uh, alat pemadam api, kabinet lamina, kebuk whatsapp Okay, so teka antara satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh Mana satukah yang ada dekat Makmal Bayu? Teka teka, berapa ada dekat Makmal Bayu? Sementara korang ingat makmal di belakang ini makmal Kan kalau korang rindu um, Ni uh, peralatan dalam makmal ni berapa kat dalam makmal bayu yang ada? Pertama, awak rasa peti pertolongan cemas saya ada tak kat makmal bayu? Ada Ya yeah, okay ni ada Okay pencuci tangan? Ada Ada Yes ada penyiram? Tak ada Tak ada cuci mata? Tak daa. ada Lepas tu alat pemadam api dengan blanket ni? Ada. Ya, ada. ada weh. Yang ini kabinet lamina dengan kebuk whatsapp? Tak ada. Tak ada. Okey. Now, kalaulah ikut dekat rules kat sini sebenarnya makmal yang kita ada tu makmal yang yang paling basic je. Ah, uh, untuk buat eksperimen sebenarnya rules dia dalam eksperimen dalam makmal yang paling basic mesti ada tiga benda ni tau. Pertama adalah air dia mesti ada sumber air. Walaupun kita tak ada penyiram, kita tak ada cucian mata, paling penting dia mesti ada sumber air. Kenapa mesti ada air? Why? Kenapa mesti ada air? Kenapa mesti ada air? Nak basuh. Basuh. Kena ada air. Nak apa? Nak apa, baby? Nak nak cuci kotoran tu lah. Makan apa? Bahan-bahan Oh yes, okey betul. Okey saya tambah sikit lebih dramatik. Katakanlah kalau kat makmal kita buat bahan-bahan kimia kan. Contohnya macam macam alkali pekat atau macam asid pekat. bila so, ada air, kita buat boleh buat macam a um, pertolongan cemas yang awal kita kena abilas uh, dengan air. So basically sebab tu air adalah sangat penting. So, sebenarnya makmal tak ada air tu adalah paling bahaya sebab kalau ada eksperimen apa-apa kena mata first thing kita kena bilas dulu. Okey lepas tu kita ada alat pemadam api. Right. So kita teruskan. Okey, now ini dah. Ini dah pencuci tangan tadi saya dah cakap. Ini peraturan ah uh, ni dah cakap ah uh, dilarang bergurau senda ni. Ah uh, awak dah tahulah. Jadi semua benda-benda sebenarnya korang dah tahu dah. Okey laporkan sebarang kemalangan, kena pasti lokasi pas tak ada masalah. Ini cara dibuang. Nah, kalaulah awak nak tengok ada certain bahan kita boleh buang di dalam singki ada yang tak boleh. Okey, so kalaulah saya ingat kategori A, A tajam. So ingat A tak tak A adalah untuk bahan tajam. B lawan dia iaitu tak tajam. C adalah bangkai. D adalah cecai Tajam tak tajam Bangkai cecai Okay Alright so, so basically awak just ingat dia punya flow So A adalah untuk bahan-bahan yang tajam B tak tajam C adalah bangkai Akhir sekali D adalah cecai So ada setengah-setengah bahan ni Kita tak boleh buang dia dalam sinki Contoh paling senang lah Macam awak ada jarum Atau bilas uh, Scapel Scapel ni apa? Bilas scapel ni apa? Bilas bedah Yeah, bila pisau bedah So benda-benda yang tajam ni kita tak boleh buang dia dalam sinki So senang kata Bahan-bahan uh, uh, yang kita tak guna kita panggil dia sebagai sisa biologi Sisa biologi kita boleh pecahkan kepada empat Kita ada A, B, C, D So cara susun tajam, tak tajam, bangkai, las Makanya apa? Kita tak boleh buang dekat Tak boleh buang kat sinki. Okey, so contohlah saya bedah katak. Boleh tak saya buang bangkai katak tu dalam sinki? Tak. Tak, tak logik kan? So, so basically, basically benda-benda yang ABC ni, sisi-sisi biologi ni kita tak boleh buang dalam sinki. Ini adalah cara yang betul lah. Masukkan dalam bekas khas, kemudian tidak di autoclave. Autoclave ni, dia masuk dalam oven. Dalam oven kita nak bunuh mikroorganisma. Okay, kalau yang ini beza dia tau. Ini di autoclaves uh, Okey, kalau yang yang bangkai kita balut dulu. Lepas kita balut, kita masukkan dalam a uh, plastic bag plastik biobahaya and then sejuk pas baru lupuskan. Yang ini kita letak dalam autoclave di di oh di terus masuk dalam kumbahan melalui sinki mamal atau tandas. Ah uh, ni tak yalah. So yang ni you guys dah tahu. A, B, C. Okey, kemalangan. So, kemalangan ada dua jenis. Okey. Kemalangan dua jenis. Apakah kemalangan dua jenis? Okey. Okey, saya bagi satu contoh. Katakanlah Hadif and the gang tengah main-main dengan ni. Dia main asid pekat. Lepas tu asid pekat tu tumpah dekat lantai. Apa mesti yang kita kena buat? cikgu. Yes, So first thing, first thing adalah bagi tahu guru. So, so saya ingat dia punya keyword je. So kita belajar keyword tau. Kalau berlaku kemalangan, langkah pertama awak ingat first keyword dia adalah guru. Okay. Lepas dah guru, kita maksudnya guru tu buat apa bagi tahu. Lepas dah bagi tahu guru, kita buat apa. Kawasan tumpahan tu sebagai kawasan larangan. Yang korang letak tip warna merah tu kan. Apa hazard ke whatsoever tu kan. Right. Lepas tu tabur pasir. Pasir tu membentuk sempadan. So sekat sekat dengan pasir. Kemudian dah tabur pasir, lepas tu awak kaut. And then baru buang. So ingat, kata kerja dia, keyword-keyword dia untuk step-step memula adalah guru, kawasan larangan, pasir, kaut, buang. Lima step. Kalau asid uh, uh, pekat atau alkali pekat tumpah. Tapi kalaulah tiba-tiba kan Arif and the gang pula dia ambil termometer saya, dia buat termometer saya jadi macam pedang kan. And nanti tiba-tiba termometer saya pecah. Okay. Teka, apakah step dia? Sama tak step dia dengan tadi Hadif and the gang buat? Dia tumpahkan asid. Sama tak? Sama. Sama. Ya tu. Okay, dia ada sama, sama, dia. Tak, tak. Betul tu lah. Dua-dua jawapannya sebenarnya diterima. Kenapa? Pertama sama tau. Tetap bagi tahu cikgu. Langkah step dia pertama sama tau. Bagi tahu cikgu. Kedua sama bagi kawasan larangan. Ketiga. Ketiga dah beza. Ketiga tadi uh, tabu pasir kan. Sekarang dekat sini tabu sulfur. Tapi sulfur tu kita tutup. Tadi kalau lah asid tu sekeliling dia. Lepas tu beza dia. Right, tadi kita kaut and buang. Teka. Bila dah tabur sulfur, kita boleh kaut tak dan terus buang? Tak, panggil bomba. Tak, panggil bomba. Yeah, panggil bomba. So guru, kawasan larangan, awak sulfur, bomba. Empat. Kalau uh, mercury, ini adalah untuk mercury. So mercury ni adalah bahaya. Sebab mercury ni kalau korang pegang dia boleh meresap masuk ke dalam badan awak. Okay. Nah ni boys, boys, saya rasa Hadif ni memamai-mamai lagi kan So takpe dia join the class pun dah Alhamdulillah uh, Acap kirim salah rindu, saya call tak angkat And then kita tengok Kita ada B, okey kita ada okey Air, buih, karbon, dioksida dan juga sebut kerik Kalaulah lah awak kat rumah, kan hari tu tak lupa eh, Saya ada kat rumah, saya tak buat naik atas, saya ada Okay. Kalau awak, awak nak yang mana satu? Awak nak yang air ke, buih ke, kambing sida ke, sebut kering? Sebut kering. Kenapa sebut kering? Sebab dia pandang semua jenis kebakaran. Yes, very good. So basically kalau kat rumah, korang beli, kalau kat rumah saya, saya ada satu je kecil tau. Dia macam flash tau, kecil je, macam ni. Flask nampak aku, tak nampak. Oh, tak nampak sebab dia kali hijau rumah basically korang kena ada lah. Macam hari tu ingat tak tahu lepas saya cerita kat rumah saya sebab saya ni adalah very clumsy. Uh, so kat rumah saya ada dua benda. Satu saya ada fire extinguisher, satu lagi saya ada saya pakai smoke detector. Smoke detector tu murah je tapi again smoke detector kalau korang nak pasang jangan pasang dekat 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 dapur sebab dia sangat sensitif. Sebab kita orang Asia, kita selalu masak goreng-goreng tau. So so dia ap, asap sikit je dia dah dah detect. So, kalau nak pasang, pasang kat ruang tamu. Uh, kalau macam saya, saya gorengkan masin je mm, Rumah tu berasap, memang dia berbunyi lah. So basically kalau untuk saya, korang invest lah dua peperiksaan uh, adalah pemadam api. Benda tu tak mahal tapi dia boleh menyelamatkan nyawa. Okay now, so awak tengok kat sini, saya suka warna uh, sebut kering, warnanya adalah biru. Okay. Air merah. Saya pun rasa macam pelik. Kenapa air merah kan? So air ni merah. Kemudian kita ada krim. Carbon dioxide kita hitam. So merah, krim, hitam. Tapi saya ingat biru je. So biru tu adalah sebut kering. So kalaulah merah, dia boleh padamkan api yang biasanya daripada kain, kertas atau kayu. Okay. Kalaulah krim, krim buih dia boleh uh, boleh bak dia boleh bakar dia boleh padamkan sama juga kain kertas uh, kayu ni sebab dia bahan pepejal okey tapi dia tambah dia boleh padamkan uh, bahan api yang uh, jenis minyak cat dan juga gas as asli kalau lah sebut hitam hitam ni carbon sida dia boleh menyebabkan yang kalau kena shock tu electrical shock tu so peralatan elektrik okey now ni dah ada abc Okay, ini adalah kelas-kelas kebakaran. Yang ini saya rasa budak bomba tahu kod ni. Abang-abang bomba pergi hari tu kan. So tengok um, jenis kebakaran. Biasa bomba dia akan tahu. Jenis kebakaran pertama kita yang panggil kelas A tu apa? Maksudnya dia tak dia tak cakap kalau dia discuss antara bomba, dia tak kata pun ah um, uh, bakar tu disebabkan apa. Dia akan cakap okey kebakaran ini adalah kelas A. So dia orang tahu itu adalah daripada pepejal. Kalau dia kata kebakaran itu adalah kelas E Maksudnya uh, rumah tu terbakar adalah disebabkan uh, short Maksudnya elektrik Kalau dia kata kebakaran tu adalah kelas F Yeah, Aziz masuk Thank you So kelas F Kelas F ni melibatkan kebakaran lemak dan minyak Masak Katakanlah yang ini melibatkan uh, gas Maksudnya kalau dapur gas tu meletup Dia masuk kebakaran C Okay so ini adalah jenis-jenis kebakaran So kita sebenarnya ada lagi satu tau. Namanya adalah pemadam ABC. Pemadam ABC ni dia bagus. Okay, kat makmal kita biasanya ABC. Kalau awak perasan, tepi tu dia tulis ABC. Dia boleh bakar semua jenis kebakaran kecuali logam dan juga gas yang tidak meletup. Okay, ini korang dah pernah cuba kan? Tanggalkan, lepas tu halakan, lepas tu dah hala baru tekan. So senang kata mula tanggal. Tanggalkan pin. Lepas tu Nombor dua halakan ha, Ni halakan. Ketiga Baru tekan pemicit. Keempat Barulah kita ratakan Alright. Oh, so ini Adalah dia punya ni. Okay Now kita tengok buku SPS awak Oh sorry bukan SPS Buku tu Syarikat ni Orang ada tak? You guys ada tak? Kita baru nak mula um, First ni. Page first nak tanya, korang punya kelas PTRS, korang masuk ke tak? Masuk. Alhamdulillah. Masuk. Okay, okay. Terima kasih, T.A.M. Um, Terima kasih, A.B.A. You guys, okay. Saya tahu bukan senang nak buat, bukan senang you guys nak join the kelas tu. Tapi saya bagi tahu awak sebenarnya, kelas awak ni, sekejap eh, PTRS. Okay. Kelas awak adalah bagusnya sebab cikgu-cikgu yang ada tu sebenarnya sebenarnya cikgu yang menanda awak tahu tak cikgu yang tuition kat luar tak semestinya dia orang menanda. So dari segi experience wise sebenarnya um, cikgu awak tu adalah lebih lebih berpengalaman cumanya maybe maybe korang dah jemu tengok muka cikgu tu korang nak angin uh, cikgu lain. Faham tak maksud saya? Macam dah bosan, macam tengok muka Cik Umar Diana bosannya Macam muka Cik Umar Diana suara dia je kan So, so korang nak cari angin lain lah macam tu lah Tapi sebenarnya dari segi ilmu Cikgu-cikgu awak ni bagus tau macam Cikgu Fatona, Cikgu Siti Fatona uh, Cikgu Max tu, Cikgu Azrin, Cikgu uh, Cikgu Rozana Lela, actually diorang ada banyak gila pengalaman dalam penandaan SPM hmm. So basically korang punya cikgu tu, kalau cikgu yang sama experience tu Korang ambil tuition kat luar Korang kena bayar mahal Sebab korang kena bayar atas experience Expertise Macam contohnya kalau doktor kan Doktor tu makin banyak pengalaman Korang kena bayar lagi mahal lah kan Macam Consultation aa, Gitu Alright So saya cuba nak ingatkan awak uh, Maybe awak rasa It's a bit difficult kan Masuk kelas tambahan tu Tapi untuk saya Kadang-kadang awak kena belajar pujuk hati tau Pujuk hati tu maksud saya macam ni Okay satu jam Satu jam aku Masuk kelas adalah lebih Lebih bermakna atau berkait ataupun lebih bernilai daripada aku satu jam aku pergi main uh, game ataupun pergi tengok uh, K-pop, So maksudnya ataupun satu lagi satu jam kau dah tahu dah belajar. Kalaulah awak kata satu jam untuk belajar sendiri, awak rasa awak awak rasa awak ada disiplin tak untuk belajar sendiri? Kau oh, satu sampai ku dua aku nak belajar hari ni sendiri. Awak rasa awak ada, ada disiplin tak? Ada yang ada kau. Afkah saya caya kot Okay so so awak fikir kalau korang masuk kelas tambahan lepas tu korang dah tak bawa ulang kaji lagi pun tak apa Maksudnya korang dah buat ulang kaji lah tu okay Alright so so cari kekuatan masuk kelas PTRS tu pujuk diri So maksudnya satu jam tu at least korang dah dapat something So lepas tu kalau tak bawa ulang kaji pun tak apa Boleh kerja cakap macam tu? Okay now right so kita tengok soalan Marilah kita tengok soalan uh, Kita nak siapa? Okay kita pilih orang Jujur, line okey tak jujur? Jujur kalau line tak okey, jujur. Awak just type je jujur. <laughs> okey. Apakah fungsi topeng muka? Ya Allah, topeng muka ni sekarang kalau korang tak pakai topeng muka, korang rasa macam korang keluar tu kalau perempuan tak pakai tudung. Faham tak maksud saya? Dia macam is busting to wear. So, so apakah, kenapa kena pakai pakai ni? Kenapa, kenapa kena pakai topeng muka? Kalau saya, saya pilih yang panjang kot. Apa jawapannya? Eh, yes, thank you Juju. Okay, Juju, pilih soal nombor dua. Nak siapa jawab? Okey uh, antara berikut yang manakah bukan peralatan perlindungan diri? Hmm, senang sangat. Abby, come on Abby. Senang gila Abby. Tali leher. <laughs> okay, soalan nombor tiga. Okey, maklumat di uh, berikut menerangkan tentang jenis-jenis peralatan digunakan dalam eksperimen melibatkan eksperimen melibatkan bahan yang mudah meruap, terbakar, beracun dan mengkakis. Senang kata kita ada benda bahan-bahan macam ni. Boleh tak kita buat biasa? Dia mesti ada tempat khas. So apakah nama tempat khas tu? Okey, saya tengok ayah saya potong. Okey, pembilas mata salah. Penyiram kecemasan salah. Dia tinggal dua sahaja. So, so Abby nak siapa jawapan ni? soalan ni? Tia, Tia aku main bakar-bakar. ta <laughs> Tia. Aku bakar aku bi. <laughs> <laughs> ke WhatsApp WhatsApp cikgu. Ya, ke WhatsApp. Okey, nah. So seterusnya ah ini kita tak ada. So kita just tengok je lah. So Raja satu menunjukkan sebuah peralatan perlindungan diri di dalam makmal. Apakah kegunaannya? Okay so so Tia nak siapa? Okay, ni salah. Roshamira Anissa. Wow. Okay, soalan nombor empat. Jawapannya ini D. Ini Membersihkan yes, jawapannya D. Adalah Very good. Membersihkan dan membilas bahan-bahan badan. So, maksudnya kalau badan awak terkena, awak bilas lah. Dia macam shower tau. Nombor lima. Uh, antara berikut yang manakah yang tidak boleh dibuang dalam sink? Biasanya bahan-bahan ni adalah bahan-bahan yang tidak bahaya. So, contoh-contohnya yang kurang bahaya Bagusnya Kuzami masuk, Alhamdulillah So, soalan nombor lima ni uh, Nisa nak siapa? Buka nada Nada, nada atau ke nada? Mana satukah bahagian awak rasa kita boleh buang dalam sinki? D Yes, di asid pH 5 hingga uh, 5.5. 5.5 ni sebenarnya tak adalah bahaya sangat sebabnya 5.5 ni hujan, air hujan pun sebenarnya air hujan yang normal, pH dia adalah 5.5. Aa, uh, muka awak ni pun ada sikit berasid kalau saya tak, uh, tak pencuci muka Kita perlukan berasid sedikit Tapi tak adalah tiga So 5.5 ni kira okey lah Okay enam So soalan nombor enam Okay ah uh, wow Antara berikut yang manakah yang salah dipadankan dengan fungsinya? Okey, okey kita buat sama-sama. Gogel untuk melindungi mata. Memang betul. Baju ni uh, baju makmal melindungi pakaian daripada kerosakan. Correct. Uh, kasut keselamatan melindungi kaki. Correct. Last sekali adalah sarung tangan kelihatan profesional. Alahai, come on. Pilihan jawapan dia kan. So apalah ni? Jawapannya adalah D. Okey, soalan nombor 7. Ah, ini adalah lamina. Kita tak ada ni dekat dekat sekolah kita ni. Biasanya korang jumpa ni dekat matrix ada. Dekat dekat U ada. Okay now, so soalan nombor lapan. Okay, antara berikut yang manakah tidak boleh dibuang dalam singki? Tadi saya stop kat siapa? Nada eh? Nada ke? Hmm, maaf. Izin tak ada. Nada, Nada pilih seorang Nada. Nada pilih seorang. soalan nombor lapan. Afiq. ya, Afiq, Afiq, mana satu tak boleh buang? Tak boleh tau. B A ke? So, so, okey, jawapannya boleh jok. B eh. Kejap. Kalau air suling ni boleh. So, mana yang ada jawapan? Ni salah, ni salah, ni salah. Yeah, jawapannya B. Okey, sembilan. Ooh. Okey. Sarung tangan terletak dalam kategori apa? So sarung tangan ni adalah bahan yang tak tajam. So tak tajam masuk mana? A, B, C atau D? Tadi saya kata A tu tajam. okay. So Afiq nak siapa? Hadif. Hadif, are you there? Saya takut kan handphone dia kan? Sebelah dia tengah tergulik tu. Hadir, Ada je tu. Ada. ye! Yeah. Hadif. Sarung tangan masuk mana? Dia tak tajam. Tak tajam mana satu, Dave? Okay, saya bagi saya bagi hint tau. Katakanlah kalau dia cecair macam asid, kita masukkan dia D. Kalau dia bangkai, dia masuk C. Kalau lah dia tajam, dia A. So awak ingat kalau A, ingat tak? Saya buat macam ni, A, B, C, D. Kalau A, di hu hujung dia macam pin macam tu kan? So yang ni tajam. Ini adalah tak tajam. Kalau C saya ingat bangkai C awak ingat cicak, bangkai So, sini adalah bangkai Okay, uh, D ni adalah cecair Macam detol, cecair So, teka Sarung tangan masuk mana satu? A, B, C atau D? B Yes, very good Jawapannya adalah B So, korang cubalah cari idea Ingat macam tu tau Now, Adif nak siapa, Adif? Eh tak masuk eh? Tadi dia angkat call saya. Ni ada tak ni? Nah. Ada yang tak sama dia? Ya. Jimot. Ini sedaka. Ini nengat ni. Jimot. Come Jimot. Bomba jangan buat malu saya. Antara berikut yang mana satu kaki terkerisi? Si. Ya. Di Bahan uji kaji Ya Allah Nik ni bagus eh Tolong mak dia sidai kain Siapkan breakfast ke ha? Okay now Sebelas tengok eh Antara berikut yang mana untuk melupuskan pica gari Pica gari ni mula korang tahu Dia tajam ke tak tajam pica gari ni Pica gari ni tajam ke tak Tajam Yeah, dia adalah tajam tau So, Tengok ya kita buat sama-sama, dilupuskan secara terus dalam sistem kumbahan Salah, ini kalau sistem kumbahan ni, ini adalah untuk D tau, cicak Dia Dibungkus dengan cermat dan disimpan sementara dalam peti sejuk Sebelum disejuk buku dengan dilupuskan, ini adalah untuk C Cicak bangkai tu tadi Dimasukkan dalam bil plastik bahaya-bahaya dan di-autoclap Ini adalah untuk B B pakai autoclave. Disimpan sementara dalam tempat yang selamat sebelum dibuang. Ini adalah untuk A. Again, pincang masuk mana satu? A, B, C atau D? Pincang ni masuk mana? Tajam, tak tajam, bangkai atau cecair? Tajam. Tajam, terima kasih. So tajam adalah D. D. Jumur, dah lupa ke pijagari tu rupa dia macam mana? Saya takut dia dah tak ingat dah ni. Okay now. Okay now. Oh this one tadi kan main. Okay so jimut nak siapa? Jimut ke tadi Nisa? Tadi kan Nisa. Right? Okay tak now. Pernyataan di bawah menunjukkan kejadian dalam makmal. Peter tertumpas sejenis tak Apa Siapa? Memang ni Memang. Nisa, memang Nisa. Okey, tak apa. Nisa pilih seorang Nisa. Nisa nak siapa? Okay, Nisa, okay, memulakan dia asid tau. Asid ni ingat tak? Dia punya keyword dia mesti Keyword dia apa tadi memula? Kata kerja dia mula-mula dia mesti Guru Kawasan kedua adalah kawasan larangan Lepas tu tiga adalah Ada kaitan keyword dia je Pasir Kaut Buang So sekarang cara nak susun. So Nisa nak siapa ni? Untuk soalan ni. Kuzami. Kuzami. Zami dah, Kuzami kat tepi tu dah ada hint. Come on Kuzami, you can do it. Mula-mula guru. Sekejap, sekejap. Bagi saya masa sekejap. Okey boleh. Zami ada buku tak? Ada ada ada. Ada ada ada. Zami saya dah tolong awak. Yang nombor tiga, nombor satu tu adalah yang nombor tiga. Lepas tu nombor empat <coughs> adalah nombor dua. Okey, <coughs> lepas tu <coughs> korang awak susun. E. Ha? A. Nampaknya A. Okay, now tengok eh. Kalau lah nombor satu tu betul, bagi tahu cikgu. Nombor empat, okay, nombor empat adalah menjadi kawasan larangan. Ya, betul. Lepas tu, nombor satu adalah pasir. Ya, very good. Pasir mana pasir? Pas Dia banyak bahasa ni. Okay, tiga buat pasir. Lepas tu nombor empat adalah kaut. Nombor lima adalah buang. So ya yeah, saya pun rasa macam ni sikit tapi sebab sebab tu saya uh, suruh awak ingat buat macam ni tau. Ini saya belajar daripada budak tau. Which is ada budak-budak bagi tahu saya cikgu kalau cikgu ajar cikgu cuba bagi key point. Sebab dia kata bila ayat panjang cikgu bagi key point bila keluar soalan objektif kita mudah nak ingat dia punya key. Uh, dia punya um, keyword lah dia punya uh, kata kunci dia. Okey. So ingat guru, kawasan larangan, pasir, kaut, buang. Uh, Okey. Now, yang tu korang pandai-pandai lah buat ayat. Okey now. Now, Kuzami nak siapa ni Kuzami? Ini uh, fire extinguisher ni ada tiga jenis. Kita ada karbon dioksida. Kita ada air. Kita ada buih. Kita ada serbuk kering. Oh. Baju dah bongkar. Oh, Umaira, Umaira puteri Islam kan? Boleh puteri Islam, kamu puteri Islam. Eh, Umaira puteri Islam ke? Puteri. Eh, B. Puteri. Dia mau mandu cikgu, dia mau mandu. Oh. oh, dia mau mandu. Okay. <laughs> okay, so, kamu ni Sida, tadi kita kata dia boleh padam semua api ke? Ah, uh, bukan. Bukan kan? Yang boleh padam semua api ni saya rasa macam sebut kering kan? Sebut kering, haa. Oh, sebut kering. <laughs> Kalau karbon dioksida ni tadi dia boleh padamkan semua kecuali bara elektrik kalau saya tak silap. Lepas betul, tu betul. air, air boleh memadamkan ni ke? Peralatan elektrik ke? Tak boleh. Tak boleh. Ni tadi adalah untuk karbon dioksida kan? Ah. Betul eh? eh, air am ha, Betul ke? <laughs> air cuma boleh pepejal je. Ah, air pepejal je. Okey. Buih? Ah, tu betul ah, yes, boleh boleh memadamkan cecair ni. Okey ni betul. Yang sebut kering ni yang boleh memadamkan semua api. Pepejali, uh, maksudnya sebut kering ni dia boleh padamkan semua api, semua kebakaran. Padamkan semua, lebih kurang semua kebakaran lah. So senang kata kalau kat rumah biasanya kalau orang jual dia tak jual yang air. Kat rumah korang ada air. So biasanya yang dia orang jual adalah sebut kering. Okey empat belas. Fu oh, ya Allah ya Tuhanku. Okey dry tadi saya kata dry tu sebut kering tu tadi kala apa? Abi terus Abi. Sebut kering tadi kala biru. Yeah. Biru. Merah ni tadi air. Krim ni krim ni tadi foam kot. Foam buih is it? Buih. Okey. Now. Ya Allah, subhanallah. Ni saya rasa dah jadi ahli bomba dah ni. Okey 15. <laughs> Okay, cover sida. Oh, ini adalah magnesium dengan sodium ni adalah logam yang boleh terbakar. Logam reaktif sikit ni. Ni contoh logam reaktif. Kalaulah kebakaran tu adalah daripada logam reaktif, dia adalah yang mana satu? Uh, saya je eh. Kita tengok eh. Sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, muka keselamatan logam eh. Saya rasa dah jadi macam ahli bomba. Kelas apa? A. Kelas B. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, kalau you guys tengok dekat sini, kalau A, A adalah kebakaran yang biasa. Biasanya ni kalau ni lah korang kecil-kecil dulu. lebih serious. Sini adalah cecair yang terbakar. Macam minyak tanah, minyak masak semua. Kalau C, ini adalah gas. Gas yang mudah terbakar. Macam gas ni macam uh, dapur gas lah. Ha? Dapur gas yang kita panggil. Yes lah. Ha? Kalau D, ini adalah logam reaktif. Tengok nampak dia makin lama macam makin lagi serious lah kebakaran tu. Kalau E disebabkan peralatan elektrik. Elektrik shock. Atau apa apa short circuit short circuit Okay. kalau F adalah melibatkan lemak dan minyak masak. So, kita tengok. Okay, sekejap, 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 salah. So, yang ini masuk mana satu? A, B, C atau uh, A, C, D, E. Which one? Kelas A. D. Ya, kelas D. A tadi tu adalah pepejal. So, yang ini ada, saya rasa macam ahli bomba lah. Ulah saya call pengerusi, pengerusi tak nak angkat Sedangkan ni tajuk dia ni Nanti kena salam lah kat pengerusi Penat sangat agaknya berjuang malam tadi kan Hadif wakil pengerusi ha? Tak, Hadif tu alung saya, Hadif tu awak tahu tak jawatannya apa dia bendahari Yang pengerusi tu yang paling tinggi sekali tu Dakwa saya punya AJK. Tengok saya boleh ingat. Juju, Juju apa Juju? SU saya kan? Penolong SU kan? Tengok semua tak nak mengaku. Nyampah. Okay now. 16. Okay apakah jenis kebakaran dia ber? Hitam ni apa tadi? Karbon dioksida. Yes, karbon dioksida. Air ni warna merah. Ini adalah biru. Karbon dioksida ni hitam. Foam ni colour dia adalah cream. Okay. Nah, antara berikut yang manakah u, uh, yang manakah salah mengenai fire blanket? Yang salah tau. Mampu memadamkan api yang dipadamkan oleh air, boleh digunakan untuk semua kebakaran, diperbuat daripada dua lapisan gentian kaca, memadamkan api pada badan ni betul. Ni betul. Yang dipadamkan oleh air, yang mampu dipadamkan oleh air, di ni betul. Dah eh, saya tengok eh 17. Yang salah boleh digunakan semua jenis kebakaran, ni salah. Ni betul. Okay, now 18. Uh, alat pemadam kebakaran jenis kamerocida boleh digunakan untuk memadam api kecuali apa tadi? Dia boleh padam ni. Ni boleh. Minyak masak ni boleh. Ini boleh. So kecuali adalah gas. Gas benda yang mudah meletup. 18. Weh bukanlah. Sekejap 18 jawapannya adalah B. Kecuali ni. Oh dia boleh padam ni. Kayu je tak. Okay. Now, 19. Uh, susun kaedah penggunaan peralatan dengan betul. Ah, oh. Ni tadi kita keyword dia apa? Tengok eh, kita tengok lagi sekali tau. Nampak keselamatan. Keyword dia tadi, cara nak guna. Mula adalah tanggal. Keyword dia first adalah tanggal. Hala, tekan, ratakan. So, T, H, T tanggal, tekan, hala, ratakan. Okey, jom kita tengok soalan dia. Okey, mula apa tadi kataan dia? Tanggal eh? Tanggal. So, this one is number one. Tanggal. Ni nombor satu. Lepas tanggal, halakan. Nombor dua. Lepas tu tekan nombor tiga, nombor empat. So susunan dia adalah empat sorry empat, dua, tiga, satu. So awak ingat tanggal aa uh, tanggal halakan tekan. So jawapannya adalah dia jauh sangat. So jawapannya adalah di so dua puluh. Antara berikut, yang manakah contoh kebakaran kelas A? A eh, tadi apa kelas A? Ya Allah korang kena ingat banyak eh Kelas A tu apa? Apakah contoh-contoh kebakaran kelas A? Apakah itu? tu? Cecair ke? Pepejal ke? Ataupun peralatan elektrik? Pepejal Yes very good, pepejal. Baguslah pandu puteri ni kan Okay now dia boleh buatkan pepejal So contoh Perpejar so, dalam kes ni apa? Kayu Yeay Perpejar So dalam kes ni contohnya adalah Kayu Hebatnya korang Okey, jom ni Siapa yang dah buat? Siapa? T.A dah buat tu T.A Kau mandai je Kau kata selalu <tuh>. cepat Eh, dia bukan dapat ni ke anugerah pelajar tu baik PDPR ke? Cikgu jangan. Cepatlah weh. Role model hmm. kot untuk kelas 5 UIT tahun dek. Ah. Saya pun tak tahu macam mana saya boleh dapat. Tak Cikgu tengok rajin. Dia bukan dia jual dia. Mesti awak hantar latihan and everything. Aduh ya. Okay, jom kita buat sama-sama tau. Keselamatan diri di dalam makmal harus diberikan keutamaan. Pelbagai jenis peralatan perlindungan diri harus digunakan dalam makmal. Okay, apakah peralatan perlindungan diri? Apakah peralatan perlindungan... Oh, apakah itu? Apakah yang dimasukkan peralatan perlindungan diri? Oh, ini soalan ni is a bit tricky sikit tau. Kita kata apakah protective equipment? So, jawapan dia kat sini adalah kelengkapan yang diperlukan. Oh uh, satu markah je je eh, Dia penjawapan ke yang diperlukan untuk memberi perlindungan kepada pemakai. Okey. Uh, peralatan apakah uh, ayat dia saya nak cuba mudahkan. Dia satu markah je ni. Ayat dia kat sini adalah ialah okey keyword okey macam ni tahu ada cikgu Aja saya tahu cikgu cikgu senior dia ajar kalaulah korang jawab soalan korang biasakan dia ada satu satu ah uh, ni selalu buat untuk bio tapi saya rasa sains pun boleh dia buat pakai macam ni. Satu. S, A, Q. Satu. S ni adalah stimulus. Stimulus ni maksudnya kadang-kadang daripada gambar ataupun daripada soalan. Okay, lepas tu A. A ni adalah arahan. T tu adalah tugasan. Q tu adalah upah. Upah ni maksudnya markah. So awak tengok sini dia adalah satu markah. So maksudnya satu ayat je. Kalau dia satu markah, satu ayat. Stimulus. Stimulus dia dekat sini adalah, okay, keselamatan diri dalam makmal harus sentiasa diberi keutamaan. So ini adalah dia punya stimulus. Arahan. Arahan dia adalah namakan ni arahan. Lepas tugasan dia nak apa? Peralatan perlindungan diri. So okey dia tanya apakah? So jawapan dia bermula dengan adalah jawapannya adalah ke lengkapan diri untuk memberi perlindungan kepada pemakai kelengkapan diri yang memberi perlindungan kepada pemakai yang melindungi ya ja, saya kan sorry tau <laughs> melindungi pemakai dari pada Bahaya So dia satu markah kan So tak payah buat ayat-ayat panjang sangat So kelengkapan diri dia adalah Kelengkapan diri yang melindungi Pemakai daripada bahaya Okay now so soalan uh, seterusnya Biasanya soalan seterusnya awak tengok Arahan dia apa arahan dia beri Tugasan dia apa dia nak dua Contoh dan juga Terangkan fungsi so markah dia berapa Per Markah dia empat So macam mana awak nak tengok so awak ada kena empat poin So maksudnya dua peralatan diri dan fungsi dia So yang kau pakai macam PPE, PPE, tu apa yang kita pakai? Biasanya kita pakai apa? Kat tangan kita pakai apa? Glove Yes kat tangan pertama awak ini adalah sarung tangan Tapi tengok tak arahan dia tugasan dia kata terangkan fungsi dia So apakah fungsi sarung tangan? Fungsinya melindungi apa? Kalau sarung tangan Terkena bahan kimia Yes, so melindungi Keyword dia dalam tajuk ni mesti melindungi Melindungi Tangan Daripada Bahan kimia Berbahaya Okay, lain, lain, lain Uh, katakanlah saya ambil yang paling famous yang senang nak buat ayat yang kat mata tu apa? Google. Yes, yeah. so ayat kedua adalah Google. Google melindungi apa? Dia apa-apa mesti melindungi. Cuma kat mana dia melindungi? Melindungi mata. Ye! Yeah. Apa? Lindungi mata daripada bahan kimia berbahaya. So macam mana nak Pak Markah saya bagi tahu eh. Markah ni macam ni tau Pak Markah. Sebab dia kata kat sini adalah berikan dua contoh. Contoh peralatan. Okay. Contoh peralatan dan terangkan fungsi. So contoh peralatan okay ni satu markah. Dogel satu markah. Lepas tu tugasan dia dia kata adalah fungsi. So Pak melindungi sini adalah satu lagi markah dan sini satu lagi markah. So cukup empat markah. So upah dia empat, so awak ada empat ayat. So boleh tak buat macam ni? Maksud saya korang kena ingat tau dia mesti ada satu tu. Stimulus, arahan soalan tu nak apa, tugasan dan upah. Arahan tu nak elakkan awak daripada tersasar. Maksudnya awak kena kenal pasti arahan. Macam contoh, uh, biasa saya tanya katalah, siapa kan nama awak? Umur saya 17 tahun. Betul tapi arahan dia bukan dia tanya umur. Ha, dia tanya nama. So basically, biasakan korang kan ada highlighter yang color macam pelangi tu kan Kan garis lah keyword-keyword soalan tu Kan? AB mesti ada yang macam pelangi tu kan AB kan? Haa ada-ada Haa haa Puan Kan ye yeah. Masa yeah. base nanti Jawab oh, boleh ke letak sempang-sempang? Boleh Sempang tu sebenarnya Tak, sapi sebenarnya saya tak galakkan sangat tapi Saya rasa janganlah Janganlah, janganlah. Biar saya je. Saya tak apa sebab saya dah SPM. So, sarung tangan untuk uh, gantikan cantik. Terima kasih, B. So, kat sini adalah untuk. Untuk. Sebab uh, ini uh, cikgu saya ajar dulu tau kalau korang jawab SPM, ingat tak saya selalu ulang banyak kali. Kalau masa korang jawab, korang jangan bayangkan muka cikgu Sainz awak. Korang jangan bayangkan muka cikgu Mariana. Korang bayangkanlah Ustazah Wan Faridah apa ni? Ha. So kalau katakanlah orang tu tak tak ada basic science tapi dia boleh baca korang punya jawapan dan dia orang faham maksudnya uh, korang tak akan tertinggal poin yang penting. Tu satu tips daripada cikgu saya kan. Dia kata kalau buat ayat, kalau korang tengah mengarang apa-apa subjek masa soalan periksa SPM, jangan bayangkan cikgu subjek awak. Bayangkan cikgu subjek lain. Bila korang bayangkan orang lain, korang akan cuba menulis ayat tu dengan lengkap. Hmm tu dia punya point. Okay now, so kat sini kan, apakah dia punya arahan soalan ni? Satu tu tadi kan? Satu. Arahan, tugasan, upah. So ingat upah dia satu. Senang ya. Lepas tu apakah arahan? Dalam soalan ni arahan dia apa? Apakah arah? Mengikut arahan guru semasa berada dalam amal. Tu tugasan. Ini adalah tugasan. Arahan murid-murid diwajarkan bertindak. Arahan biasanya adalah dalam bentuk soalan. Mengapakah? Mengapa? Why? So biasanya kan, okey saya bagi satu tip. Okey, terima kasih tahu. Arahan ni biasa adalah dalam bentuk soalan. Arahan ni adalah bentuk soalan lah. So kalau dia kata mengapa, ayat yang first mula-mula biasanya kita kena start dengan perkataan apa? mengapa kalau Cik BM kata ajar kalau mengapa statement ayat tu mesti ada kerana. satu tim. Yeay! So kita kata kat sini ayat dia mesti perkataan dia mula dengan kerana. Kerana apa? Kenapa kalau orang katakanlah saya marah kalau tiba-tiba kan Jimot pergi main lari-lari kat dalam makmah saya. Saya kata tahu jangan lari-lari. Kenapa saya tak bagi dua lari-lari? Kerana untuk apa? Mengelak daripada kemalangan. Yes, yeah, so mengelak daripada kemalangan mengelak daripada kemalangan diri. Takut ada yang jatuh. Saya pernah tahu ada budak patah tangan. Dia main kerusi. Dia bukan patah lah. Dia retak. Dia main kerusi tu. Dia pusing-pusing. Lepas tu bila jatuh, dia tahan dulu dengan tangan. Pak, tangan dia ditahan. Tangan dia retak. Uh, so bahayalah. Uh, so, so basically, basically um, sebab tu jangan main-main dalam makmal. Dan satu lagi, Senangnya makmal ni dia penuh dengan bahan bahaya Okay, dia penuh dengan bahan kimia berbahaya Saya tambah sini eh Kerana Makmal Ada Bahan kimia Berbahaya Sekejap eh, saya nak habiskan ni sebab dah habis kelas ni sepatutnya Right, so okay Uh, ooh, apa dia buat ni? Sekejap eh. Okay. Alright. Uh, so yang ini dah habis masa. Okay saya nak bagi awak ni rehat. Lepas ni korang subjek apa eh? Saya tak ingatlah. Mesti korang pun tak ingat. SRT pertanian. Okay. Uh, Google GM ke? Kalau GMF. SRT. Okay. Right. So uh, hari Jumaat kalau kita ada kelas pagi lagi tapi hari Jumaat tu saya buat pukul 12.25 tu masuk ke tu sebenarnya. Uh, pagi tu kita ada ni tau, pagi tu kita ada YouTube live YouTube live YouTube live untuk perasmian minggu ni Ming uh, so, so, basically tak ada kelas So uh, hari Jumaat ni kita akan habis bincang pukul surat 4 5 buatlah dulu 4, 5 So kita akan bincang 4, 5, 6, 7 Dengan 8 So ingat eh, awak tanda kat situ Surat empat tu ada satu sikit soalan struktur Empat, lima Enam, tujuh, lapan So siapa-siapa tolong snap, siapa yang dah buat tolong snap bagi kat saya Now saya nak buat refleksi dulu, kejap ya eh. Refleksi hari ni tau, korang kena jawab dengan Re... Saya suka ni, refleksi PDPR hari ini Ini kefahaman awak tau Wih, janganlah lah. Tiga puluh. Eh. So, empat puluh hingga empat puluh sembilan Lepas tu saya ambil sini. Lima puluh hingga enam puluh sembilan Lepas tu sini tujuh puluh. Tujuh puluh hingga tujuh puluh sembilan dia senang sikit ni. Uh, 80 hingga 89 per 100 dan akhir sekali adalah 90 hingga 100 peratus. So launch. Okay, awak tengok dekat pulse kat tepi tu. Cuba jawab. So hari ni kita belajar mengenai ini. Okay, so kesimpulan yang kita belajar hari ni, kita buat ulang kaji bab tingkatan 4 iaitu adalah bab 1. Bab satu ni nampak simple tapi sebenarnya bab satu ni is very important Kalau masih awak masih lagi uh, uh, di bidang sains Biasanya awak akan guna, awak akan gunakan makmal So cuba ni pulse tu Okay kita ada berapa orang Weh baru dua orang yang vote So hari ni kita cerita pasal ni je Okay kita cerita perlindungan diri Okay tajuk ni sebenarnya saya terus bagi tau Tajuk ni kita cerita pasal alat perlindungan diri yang pakai macam PPE suit tu. Okey. Sekejap Lepas tu pembuangan sisa. Okey. Lepas tu sisa ni awak ingat yang boleh buang dan tak boleh buang. Yang tak boleh buang tu adalah bahan-bahan yang bahaya. Uh, pengurusan sisa biologi tu kita ada A, B, C, D. Pemadam api kita ada jenis pemadam api yang tadi yang kita belajar air, karbon dioksida, buih dan juga kerik. Okey. So kaedah pemadam jenis kebakaran tu tadi kita dah ada, kita dah belajar. So itu sahaja untuk ulang kaji kita yang pertama. So daripada sini tengok eh vote eh. Okey, kita ada sembilan orang yang vote. Tak, saya share dekat awak. Saya takut ada yang uh, tak faham ni. Okey, kejap eh saya share screen. Share entire screen. Okay. Sekejap. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Korang tengok kat tepi ni. Okay. Yang yang vote kita ada lebih kurang. Kita ada lebih kurang berapa orang ni? Hmm, 18. Ah, 16 orang. Yang vote baru 10 tau. So macam mana korang nak vote? Korang ada nampak yang ada tiga segi, empat segi dengan circle tu tau. Pergi kat situ. Cari pool. Cari pool korang tekan. So sekarang yang tekan ni baru ada 10 orang. So 10 orang ni Alhamdulillah, Alhamdulillah kebanyakan awak, kefahaman awak adalah lebih 70% untuk tajuk ni. So do you have any question? Tak ada kot? Okay kot? Kalau tak faham uh, untuk kelas hari ni saya rasa kita boleh tak cakap hari ni punya uh, kelas yang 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 uh, bagus yang boleh faham saya rasa AB. Betul tak Puan Puteri? Kan? Ah, so, tak berani nak cakap. Kan ada puteri. Betul, ya, yeah. betul. Ya, saya sokong. So, untuk tajuk ni, tajuk bab satu ni, saya rasa kita sebulat suara untuk bab satu ni, guru muda.